Rekasa pendapat ulama' berkenaan dengan khitan Kata Imam Nawawi Khitan itu wajib di sisi syafi'i dan kebanyakan ulama' Sementara di sisi Imam Malik adalah sunnah Imam syafi'i mengatakan wajib kepada lelaki dan perempuan Maknanya bagi lelaki buat khulfah dia panggil itu Nubu'i khatuh yang menutupi khasafah Sedangkan bagi wanita yang wajib adalah memotong bahagian yang paling atas daripada kulit yang ada pada faras dia itu kata Imam Nawawi Ibnu Qudamah pula berkata khitan itu hukumnya wajib bagi lelaki dan sebagai keutamaan ataupun dalam istilah dia panggil makramah maknanya kemuliaan kepada wanita ia tidak wajib bagi perempuan ini Allah merupakan pendapat kebaikan ahli ilmu tidak wajib mengikut Ibnu Qudamah Ibnu Qudamah ni dia mazhab Ahmad mazhab Ahmad dalam masalah ni ada tiga riwayat daripada Imam Ahmad. Ada tiga riwayat. Tapi Ibn Qudamah ni dia pilih tak, su, tak sunat. Uh, riwayat pertama daripada Imam Ahmad wajib macam syafi'i Riwayat yang kedua kata sunat. Riwayat yang ketiga ni harus ataupun makrumah bagi wanita. Kata Imam Ahmad, khitan bagi lelaki itu lebih dituntut. Sebab apa? Jika tidak dikhitan, maka kulitnya akan menjulur dan melitupi pucuk zakarnya sehingga tidak persis sepenuhnya dan kita untuk wanita lebih ringan dan lebih sederhana kita boleh nampak di sini Imam Syafi'i ke Ahmad ke kata wajib sebab itu tutut taharah yang utama sebab lelaki tadi dia ada mucung dia tu tak kerak kalau dia buai air mungkin tersisa air kecing di situ ha, jadi itu menyebabkan semaya dia tak sah apa semua maka sebab itulah ditutup kalau dia tak sekerak susah lah Maknanya setiap kali dia buat air dia kena buka belaka, lepas tu dia bersih. Tapi gak susah lah. Nak lap go apa pula. Sebab kalau tidak dia dia lekat pula dia panggil apa ni? Smegma dia panggil. Smegma. Jadi tobek pula. Putih-putih tu ada di di kemaluan dia. Jadi hak tu tu dia dia mungkin timbul tu disebabkan daripada air sisa najis ataupun air sisa hak dia istinja. Kalau dia istinja sekali, kalau najis tu memang najis dah Kalau ke air kecing Kalau dia senjak sekali Kemungkinan dia tu Hak berbaki tu. Takut jadi najis juga Tapi kalau dia istinjak cucu lama tu Maknanya hak tu tu Alah air hak bersih ha. Tapi kuku mana pun Bau ha, Sebab itulah Ditekankan kepada lelaki Sebagai wajib Untuk khitan ha, Kerana ada kemungkinan berlaku Pengumpulan najis di situ Ataupun air yang dia gunakan untuk untuk istinjak. Sebab itulah wajib bagi bagi baik ulama. Jadi di antara dalil kena khitan juga bagi perempuan ni. Berdasarkan kepada hadis yang diriwayatkan daripada Aisyah taqul ni Bila bertemu dua khitan. Maknanya difahami secara tidak langsung daripada hadis ni ada makna bahawa perempuan pun dikhitankan juga. Jadi cara dalil. Maknanya Hukum khitan bagi lelaki jelas dah Wajib semua lah Boleh katakan semua pendapat uh, mazhab ulama' ni mengatakan Wajib cuma ada kata sunnah Tapi dengan syarat dia kena, kena bersih lah Jadi masalah khitan perempuan ni Ada yang kata tidak wajib Tapi hok kata wajib dia pergi dengan hadis Izzat taqal khitannya ni Bila bertemu dua khitan Mana, Bila bertemu dua khitan ni Ini berarti Kalau wajib kepada lelaki khitan Maka wajib juga kepada wanita tu khitan sebab Nabi menamakan hak lelaki pun khitan, hak perempuan tu khitan juga. Itu dalil wajib. Tetapi bagi ulama yang mengatakan bahawa khitan bagi perempuan ini tidak wajib, hukumnya sunat ataupun harus. Mereka mengatakan bahawa hak Nabi sebut sebagai khitan bagi perempuan itu ala sabili taghlib. Sebab maksud Nabi sebut tadi, hak khitannya lelaki tapi dikira hak perempuan pun khitanlah jugalah, tapi tidak khitan juga sebab ala sabili taglib ni macam dalam penama orang Arab ni kadang-kadang dia menamakan sesuatu dengan melebihkan hak lain macam kata umarain dua umar. maksud dua umar atau buahkan dia umma itu maksud dia Qamarain. bulan bit bulan dan matahari Qamarain. ha, nah, tu dia panggil sesuatu tu disebutkan dengan nama yang lain kerana mengambil kira hak mana lebih dominan jadi dalam bab ni kalau kita kira khitan hak diambil kira sebagai masuk berlaku persetubuhan itu adalah kita ada lelaki jadi hak kita perempuan itu dia ada atas dia bukan dia bawah tempat madhu tu tempat masuk tu jadi hak terlibat dengan khitan maknanya hak terlibat dalam kemasukan tu hak khitan dia lelaki hak kita perempuan tu tak masuk jadi kalau kata tek hak lelaki tek pada hak perempuan tak jadi persetubuhan eh? tak tak berlaku tak mandi kena mandi junub jadi iltaqal khitan tu bertemu dua khitan Letak situ semata-mata Tak jadi hadah besar lagi Jadi orang masuk Nabi kata bertemu dua khitan tu Itu dengan makna kiasan Jadi di sini kita tidak boleh nampak dalil Kita wanita tu wajib Atas dasar Nabi sebut khitan Bagi perempuan juga Sebab itu dikira ala taglid Sebagaimana hadir Umar, sesungguhnya khitanah itu dikhitan. Mana perempuan itu dikhitankan juga. Maka dia berkata, apakah masih ada yang tersisa jika ia dikhitan? mana dia taksir di sini jadi bagi ulama yang kata wajib juga khitan sunat juga khitan kepada perempuan tu dia tidak kata buai habis dia punya klitoris dia tu Hafiz Ibn Hajar berkata Abu Abdullah ibnul Haj menyebut dalam kitab dia yang bernama Al-Madkhal bahawa ada perbezaan pendapat di kalangan ulama apakah khitan itu berlaku secara umum di kalangan wanita-wanita ataupun ada perbezaan di antara wanita sebelah timur jadi wanita sebelah timur ni dia khitan Dan wanita sebelah barat dia tidak khitan Masuk sebelah timur barat ni Maknanya orang bahagia Syam Hijaz tu dipanggil sebelah timur Orang bahagia Maghribi, Morocco, Algeria, Tunis, Spanyol Pada waktu tu dia panggil sebelah barat Bukan barat Eropah dah ha, Jadi wanita sebelah barat ni Dia tidak khitan Kata dia tidak ada daging lebihan Itu li'adami fudlah Maksudnya tidak ada lebihan maknanya dia tak perlu dipotong sebab klitoris tu tidak ada bahagian hak terlebih hak kena potong tu kata dia berbeza dengan kulfah kuluk bagi lelaki tu mana hak tu memang lebih itu, itu beza dia dalam pada itu ibnu taimiyah pernah ditanya tentang perempuan adakah dikitan ataupun tidak ha, jadi dia pun katalah segala puji bagi Allah dia kata ya ha ya dikitan juga wanita tadi iaitu dipotong bahagian atas daripada kulit dia tu yang seperti balung ayam kerana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada al khafidah tu kan sunat perempuan ni dalam hadis bawah tu dia kata ummu atiyah al ansariyah tu nabi kata kepada dia asimmi walatun tunhiki fa innahu abaha lilwajhi wajhi wa ahza laha inda zawj dia kata khitan kalah tetapi jangan dihabiskan maknanya toreh atas sikit je jangan kerak sampai habis kalau oh, kerak sampai habis tu dia panggil Khitanah Fir'auniyah dia panggil. Oh, mesti awak nganying. Mana kalau untuk mudin perempuan dia ke abih buat wanita ni, dia kira jahit orang-orang oh, -orang Fir'aun. Zalim tu. Ha, tu zalim. Ha, sebab awak dalam riwayat ni menyebut, tidak dibuat habis. Jadi kata dia, jangan buat habis kerana maksud daripada khitan ni, khitan lelaki untuk buat najis. Yang terkumpul pada kulub itu. Dan maksud daripada khitan perempuan ni untuk untuk kawal syahwat dia. Kerana perempuan ni jika tertutup dia punya klitoris dia tu maka nafsu syekhnya tu tinggi jadi, jadi, pertama sekali kita bahas dari sudut hadis ni hadis ni ada dalam Abu Daud 5271 dalam kitabul Adab hadis ni Abu Daud sendiri kata perawi dia iaitu Muhammad bin Hassan Majhud hadis doa nah, ha, jadi bila hadis doa kita boleh nak buat hukum lah walau bagaimanapun Syekh Nasiruddin Albani dia kata hadis ni sahih. Itu masalah sikit. Dia kata hadis ni sahih. Ha, tetapi ada ulama berbantah dengan mengatakan bahawa khitan ni kalau kata wajib kepada perempuan, perlu kepada perempuan ditekankan oleh Nabi. Mengapa hanya ada satu riwayat ni sahaja yang diriwayatkan daripada Ummu Atiyah Al-Ansariyah? Tak ada diriwayatkan daripada orang lain. Maknanya benda ni orang panggil Ummu Balwa. Tiba-tiba hanya ada satu sahaja riwayat. Jadi itu tak munasabah. Hanya ada satu ni riwayat saja itu pun ada perawi majhul. Perawi yang tidak dikenali. Batu riwayat itu pula diriwayatkan secara mursal. Jadi tak kira lah, peristiwa yang sering bulan kali berlaku tiba-tiba diriwayatkan oleh seorang ya, perawi. Benda seperti lagu ni kalau hanya diriwayatkan oleh orang yang tertentu, ni dalam keadaan orang yang terlibat tidak riwayat, mana kita boleh cakap. benda tu daif. Kaedah dia. Samalah juga dalam bab ni, Wanita-wanita yang -wanita ada di Madinah, yang beranak di Madinah, dia bukan seorang, bukan dua. Ramai. Tiba-tiba hanya seorang saja. Ia meriwakan hadis ni daripada Nabi. Jadi benda ni umum baluwa, umum berlaku tiba-tiba seorang. Maknanya itu tanda hadis ni tidak kuat. Ha, jadi kesimpulan dari kaedah hadis ni, daripada hadis ni, hadis ni tidak boleh nak jadi hujah. Bahawa sunat ataupun wajib khitan kepada perempuan. Kata Syekh kita ni lagi, dia kata jika ditutup, di mana jika kita tidak dilakukan kepada wanita, jadi nafsu saya sangat tinggi. Oh ni kena tanya ahli perubatan lah, ahli perubatan. Betul ke pengaruh tu? Tapi, tutup tu guru tu, ayat uh, gitulah. Kalau perempuan tu tak jauhi nafsu dia kuat. Ujur dia kata, Wallahu a'lam. Saya katakan, kata pengaruh lagi, Wa'ala hadha, daripada semua yang disebutkan di sini, tidak terdapat dalil kota'i, dalil putus. dalil kota'i dilalah. Maknanya dalil yang mengandungi petunjuk yang jelas secara pasti yang ditetapkan wajib kepada perempuan sebab itulah dia ada perbezaan pendapat ada yang mewajibkan ada kata sunat ada kata harus namun demikian ia disyariatkan juga untuk wanita apapun darjat hukumnya ini sebagaimana disebutkan oleh Imam Ibn Taymiyah maknanya mengikut Ibn Taymiyah gigi, gigi marukuk mana pun dia tidak lari daripada tiga hukum ni tidak lari daripada tiga hukum ni mana wajib mengikut sebagai ulama sunat mengikut sebagai ulama satu lagi hukum dia harus tapi ada juga ulama' yang katakan haram Bagi wanita tu khitan. Yang ni bila mana benda tu memudarakkan diri dia Mana seperti kita kata buai habislah